Cedek kelas akademik pada minggu pertama sesi persekolahan 2024-2025 yang akan bermula 10 Mac dan 11 Mac ini. Sebaliknya, ia diisi dengan aktiviti yang mewujudkan suasana ceria di sekolah serta penerapan adab dan akhlak lapor bernama. Ketua Pengarah Pendidikan Azman Adnan berkata, dalam minggu pertama, pengurusan sekolah perlu mengalu-alukan kehadiran murid dan pelajar bagi memastikan mereka seronok untuk hadir ke sekolah. Sesi persekolahan 2024-2025 bagi kumpulan A iaitu sekolah di Johor, Kedah, Kelantan dan Terengganu dibuka pada 10 Mac ini. Bagi kumpulan B iaitu sekolah-sekolah di Melaka, Negeri Sembilan, Pahang, Perak, Perlis, Pulau Pinang, Sabah, Sarawak, Selangor, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Wilayah Persekutuan Labuan dan Wilayah Persekutuan Putrajaya pula dibuka bermula 11 Mac ini. Beliau berkata pentadbiran sekolah juga diingatkan melaksanakan aktiviti bersesuaian pada minggu pertama sekolah kerana ia bersempena Ramadan. Azman turut meminta warga Jabatan Pendidikan Negeri JPN dan Pejabat Pendidikan Daerah PPD perlu hadir ke sekolah pada minggu pertama sesi persekolahan 2024-2025 bagi menzahirkan semangat kebersamaan dengan pentadbir sekolah. Sementara itu, beliau meminta guru memanfaatkan teknologi dan media pembelajaran terkini dengan bijaksana seperti teknologi kecerdasan buatan AI.